Okay, Akid, say. Tell a little bit about this. Like, I am driving and I do not drive. My dua pandang. Mana ni? Mana ni? Look at here. I am small and I don't know how to drive. And I'm bad to say. I go this way. Eh, orang driving pandang depan, bukan pandang tepi macam tu. Mana ada orang driving macam tu, Akid? Look in front. Look in front. Where the car is going. Help what? This, I'm pushing a long time. Tak nampak yang. Like a little bit. Luar ni tak nampak yang kaya kita nak turun. Alah solat sini je ha. Tu toilet ke sayang, betul tak ujung tu? Cukup 7 kali jadi haji kita ni, Akid. Pusing. I'm driving. Kita solat sini je lah. Tapi tak tahu toilet tu elok ke tak? Tak ada elok tu tak? Tu toilet dekat tu. Kan? Okay lah, jom lah. Saya nak try pergi terus sana, ada apa? Yalah. Jomlah. Oh, tunggu Akid habis driving. Abi. Sayang, janganlah sayang. Kau telah ajak ke depan ni, aku takut betul lah. Abi. Dah lah, Akid, stop. Abi. Dah. Akid, stop. Akid, stop, sayang. Where, Akid? Salah, I'm gonna drink it. Okay, you ke kiri ke kiri ni, pusing ni kenapa? Straight sana lah pula, straight. Mana? Hey, tu ada pada ni lah, batu lah, Kik. Straight ni, straight sini, straight depan lah. Yang di tawah benda ni nak buat apa? I'm not going to the mud. Tak dah. Hey, kanan. Right. Ha? Di sini lah pula. Saja lah Mak Bumi marah. Tak tu. Dia pusing-pusing lagi kat sini. Dah, sayang. Okay, sayang, dah. Martin! Martin! Why you have... Say something. Bye. Bye. Do you?